Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa sekali lagi dalam Iskandar in Person. Kali ini saya akan sharekan kepada anda pengenalan kepada OBS. Uh, a very quick look kalau kita tengok dekat Ustaz Azhar Idrus punya video, kita akan nampak video ni terang. Lepas tu dia ada kalau kita tengok kat sini, dia ada apa mark kat sini, ada watermark dia ke apa semua kat sini. Ini adalah salah satu teknik yang digunakan untuk menyampaikan sesuatu bahan. Kita ada Zoom, kita ada Google Meet, kita ada Webex, kita ada bermacam-macam aplikasi yang kita boleh guna untuk kita membuat live, untuk kita membuat conference, untuk kita membuat webinar. Okay, kali ini saya akan sharekan satu aplikasi OBS. Jadi dengan kita punya introduction. Okey, kita berjumpa sekali lagi dalam introduction ni. Yang pukul 9. Tetapi ada masalah dia punya, orang kata, rasa congestion terlalu tinggi. Jadi saya terpaksa menunggu sampai line tu nampak okey sikit baru boleh masuk. Apa yang saya nak share hari ni adalah pengenalan pada OBS. Apa itu OBS? OBS ni actually sebelum ni saya menggunakan banyak aplikasi seperti Webex, dan kalau saya nak buat live kita boleh guna juga YouTube punya live, kita boleh guna juga Facebook punya live. Itu very straightforward. Benda ni saya terinspirasi dengan website Brandly buat website ni. Okey, dia ada, kita pergi sini sikit okey, kita pergi tepi sikit. Okey, kalau tengok dekat video Brandly buat ni, saya lupa nama kawan ni. Jadi ada dekat sini, ada dia punya, orang kata, tengah berjalan, all those kind of thing. Benda ni orang gunakan, tak silap saya dia menggunakan aplikasi StreamYard. Alright, ada banyak aplikasi lain yang kita boleh guna daripada Brandly buat ni. Jadi apa saya buat, saya jumpa satu website ni, ada seorang kawan ni, nama dia Michael Fryer. Kita ambil satu topik di sini. Michael Fryer, kita ambil OBS Studio View FB Live. So di sini kita akan jumpa dengan, okay, here you go, Michael Fryer. Okay, Michael Fryer ni dia banyak bercerita tentang OBS di YouTube. Page dia ini, kita kasih iklan jalan dulu. Alright, iklan jalan dulu. Okey, berhenti. Okey, ni Michael Fryer Jr. Okey. Very energetic. Fit everything. Semua dia menggunakan OBS. Jadi daripada FB Live ni saya belajar daripada dia macam mana saya hendak setkan OBS ni. Jadi untuk hari ini, live hari ini, actually saya tak berniat pun nak bercerita sebab saya tengah belajar dengan dia lagi. Tapi ada satu permintaan daripada kawan saya, nama dia Francis Chua daripada UUM. Dia kata boleh tak tunjukkan buat tentang OBS ni. Dia apa yang saya buat? Okey, saya buat yang basic saja. Jadi untuk live kali ini saya akan tunjukkan macam mana nak download and install OBS. Yang kedua, macam mana kita nak set OBS ni. Kita setting yang asas video. Kita nak set video macam mana yang video saya nak set video capture, macam mana saya set video capture sekarang ni, yang saya sekarang ni. Okey. Jadi itu yang tepat untuk hari ini. Lepas tu seterusnya saya akan kembangkan lagi lah. Banyak benda yang kita boleh buat. Macam ni dia buat ini. Dia boleh gerak ke kiri, boleh gerak ke kanan. Ini semua menggunakan OBS. Lepas tu kita boleh buat lepas tu yang unik sekali berkenaan OBS ni, dia boleh buat multiple stream. Maksudnya kita boleh go online ke Facebook, kita boleh go online ke YouTube, kita boleh go online ke mana-mana saja yang ada stream. Menarik kan? Okey. Jadi banyak benda yang kita boleh orang kata explore dekat OBS ni. Tapi ini adalah satu cara.
ada banyak cara di luar sana. Saya cuma menunjukkan satu kaedah, iaitu itu kaedah OBS. Kegunaan OBS ni dia sesuai untuk para trainer yang nak buat online training, itu nombor satu. Lecturer yang nak buat kelas untuk student dia secara online. Lepas tu webinar, dia ada dia punya method dia tersendirilah. Saya ada juga terbaca di mana kita boleh jemput orang masuk ke OBS ni. The good thing OBS ni percuma. Okey, dia open source. Jadi maksudnya percuma, dia ada price to it lah. Maksudnya bila kita download, kita kena belajar sendiri. Kita ada learning curve untuk setting OBS ni ikut senario kita lah. Kalau kita nak buat FB live macam ni, jadi kita kena tally, kita kena configurekan OBS ni mengikut keupayaan PC kita, keupayaan kamera kita. Okey, keperluan untuk buat OBS ni adalah kita perlukan satu tinggi spek dia lah. Seelok-eloknya minimum yang kita perlu ada adalah 8 meg memory, ada graphic card, dan kamera tu kita kena ada kamera luar. Okay, maksudnya kita tak boleh pakai internal camera sebab OBS dia tarik terlalu banyak memory dan CPU usage. Kamera internal dia share, dia akan tarik di situ. Jadi kita akan nampak kualiti orang kata kualiti internal camera tu agak kurang. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kamera luar lah. Saya cadangkan kamera webcam Logitech pun dah sufficient dah. Kalau ada higher end tu lagi bagus lah. Kalau pakai gamer spec PC, itu lagi sedap lah. Kalau internet level Unify Streamix, memang out lah, tak boleh. Sebab banyak feature dalam OBS ni memerlukan line yang kuat. Maksudnya dia perlu konsisten 4 meg. Kalau ada drop, masalah lah. Jadi kita punya live tu akan tersangkut-sangkut. Alright. Okay. Live kita akan quality, nampak okey. Tak ada komen, okey, fine, no problem. Saya pun tak expect orang ni doa pagi-pagi ni. Untuk live kali ini, saya cuma live di Facebook sahaja. Okey, saya tak live di YouTube, saya tak live di page yang lain. Ini saya akan upload kemudian lah. Perkara yang pertama, iaitu macam mana kita nak install. Dia ada dua version, satu untuk Mac, satu lagi untuk kalau video, satu untuk YouTube, satu lagi satu untuk Mac, satu lagi untuk Windows. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita pergi ke Google, kita type OBS. Jadi kita akan nampak yang first kali keluar, Open Broadcaster Software. Kita klik kat situ, kita terus masuk, kita boleh browse. Okay, kat sini dia very YouTube friendly, Logitech friendly. Okay, kalau kita beli kamera Logitech memang sesuai lah. Facebook friendly. Okay, graphic card Nvidia, that's very, memang dia compatible. Jadi apa yang kita boleh buat, lepas ni kita boleh download. Kita tekan button download je. Bila kita tekan button terus download ke browser kita terus run. Bila kita run, dia akan keluar screen installation. Very simple installation dia. Kita tekan button install, very simple. Jadi dia installation, okey. Installation sungguh mudah, dia tak menyusahkan. Okey. Jadi kejap kita kasih install dulu, lepas tu kita akan dapat screen macam ni. Ini saya buka saya punya screen lah di sini. Saya buka screen saya. Ini sebab memang saya punya dah install. Kita tengok di sini. Okey. Ini kat situ adalah bila kita tekan video. Ini semua setting dah ada dah. Ini adalah studio mode. Tapi studio mode dia lari sikit setting, jadi saya kena perbetulkan. Saya pergi ke preview scaling. Lepas tu saya scale to window. Lepas tu okey, saya dapat dua-dua ni. Tujuan kita ada studio mode ni supaya kita boleh readykan kita punya content seterusnya sebelum kita publish. Okey, sebelah kiri saya adalah preview mode. Ini adalah ruangan stream dia. Tengok stream kita boleh YouTube, Facebook Live, Twitter, Restream.io. Dia ada banyak lagi streaming application yang kita boleh guna. Tengok lambak kat sini. Tapi untuk live kali ini kita akan pilih Facebook sahaja. Mana Facebook Live?
Naik atas, bukan kat sini, kita naik atas. Okey, Facebook Live. Buat masa ni, lepas tu dekat bawah ni dia ada tulis maximum video bitrate, audio bit 28, maximum resolution. Ini setting ni kita akan letakkan setting ni pada setting kita nantilah. Okey, ini adalah tempat setting kita. Ini output lah kat mana kita stream. Ini sekarang ni streaming output. Jadi kita jenis encoder kita boleh pakai. Kalau encoder tu kita pakai graphic card, kita boleh pakai encoder untuk graphic card. Bitrate ni saya letak sajalah dulu. Buat masa ni just go to saja. Saya letak je dalam 7.5. Lepas tu yang lain tak ada apa sangat. Di scale output tu biar. Recording ni pun satu setting juga. Kita boleh record sebelum kita publish. Track sini audio bitrate. Okey, tadi kita pakai track 1. Lepas tu kita ada replay buffer. Okey, sekarang kalau kat streaming tadi kita tengok kita punya audio bitrate 128. Jadi kita kena konsistenkan dia dekat audio. Alright, audio bitrate track 1 kita pakai track 1, jadi kita kena ke 128. Ini untuk untuk Facebook lah. Jadi setiap setiap stream ada dia punya configuration masing-masing lah. Ini video. Okey, ini setting dia. Jadi kita just walk through saja. Ini ruangan advance. Kalau kita nak record, dia ada remarks ni masa kalau kita buat recording, dia akan proses recording tu tukar jadi MP4. Okey, jadi kita dah lepas daripada walkthrough. Apa yang kita nak buat adalah ini basically setting dah selesai. Ini ruangan ni lah. Kita nak akan main video capture device lah. Video capture device ni kosong. Jadi buat ni saya buang masukkan video capture device. Video capture device ni actually kamera kita lah. Kita boleh letakkan video capture device ataupun kita guna existing. Saya pilih existing. Lepas tu, okey, sekarang ni kita kena pilih kamera, kita tekan property. Jadi sekarang ni saya nak tunjukkan perbezaan. Katalah saya pakai FaceTime HD camera lah, kamera internal. Nampak tak dia punya noise keliling saya tu? Serabut kan? Dia serabut sungguh. Jadi ini kita ini yang saya kata dekat preview mode ni kita boleh adjust. Nampak kita adjust, bila kita dah adjust kita boleh tekan transition, lepas tu kita boleh dapat live mode. Okey, cuba kalian tengok bila kita pakai ni, kita punya CPU load agak tinggi 74%. Tengok dia tarik memori kita tinggal 203 saja. Okey, lepas ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak guna kamera luar. Macam mana kita nak guna kamera luar. Okey, jadi sekarang kita tutup balik kamera ni sebab saya akan masuk ke kamera luar. Okey, jadi apa yang buat, saya ambil kamera Logitech ni. Ni adalah external webcam. Apa saya buat, saya pasangkan dekat notebook saya. Lepas tu kita adjustkan alignment dia sikit. Right. Nampak kan? Dia lebih clean. Okey, next apa yang saya nak buat adalah tengok pada ni. Ini very tak clear. Jadi okey, kita refresh kan sebab kita baru tukar kamera. Jadi kita refreshkan memory. Kita free up memory di sini. Kita sepatut dapat somewhere sekarang dalam 31 meg. Kita tak very sebab mungkin saya silap ambil solution, tapi tak apalah, saya akan ceritakan. Memory sekarang dalam 17 meg. Bila saya buat free up, saya target nak dapat lebih kurang dalam 1 gig atau 2 gig memory available. Jadi bila dia memory tu available, sekarang saya dapat dalam 3 gig. Okay, just nice. Okay, jadi saya test saya punya internet connection. Internet connection sepatutnya download kita dapat dalam 30 meg. Alright, bila dapat tu, okay, we are good to go. Okay.
Okey, jadi sekarang kerja saya seterusnya adalah untuk set upkan apa ni lah, upkan kamera ni lah. Jadi kita kena adjust apa semua. Jadi kat sini saya akan guna green screen. Okey, macam ni. Kita akan guna green screen. Tapi untuk green screen kita perlukan lampu pencahayaan. Ini apa, ini adalah apa kata backlight kita. Saya punya light. Uh, tapi ini light ni saya beli daripada Shopee lah. Jadi kita pasang sebab dia mudah, dia mobile. Lepas tu dia boleh masuk dalam beg. Kalau ring light bulat tu tak boleh nak masuk dalam beg besar. Kam notebook saya, kita test lampu. Lampu dah clear. Okey, nampaklah apa kepala botak tu sikit bercahaya. Okey. Kita adjust dia punya adjust dia punya placement. Okey, lepas lampu dah puas hati, kita akan bermain pula dengan apa, green screen. Okey, green screen. Sebab ini apa saya buat live ni berdasarkan permintaan sebab ada yang tanya tentang macam mana nak buat green screen, macam mana nak set up video, nak set up kamera. Jadi bercerita satu nak set up video dan green screen. Jadi saya belilah kain Ella. Jadi ini green screen saya rasa saya dah set dah. Jadi nampak patutnya green screen lah. Tapi sebab OBS ni, itu jadi hitam. Tapi nanti kita akan normalize balik lah. Kita akan normalize balik. Jadi dia duduk dulu. Itu tak apa. Nanti kita adjust balik. Jadi apa yang saya buat, lampu balik. Okey. Okay, dia nampak hitam tu. Tapi kita tak adjust lagi kita punya green screen tu. Green screen kita boleh beli ataupun kita boleh ni. Okey, jadi sekarang apa saya buat, saya delete dulu. Ini rupa sebenar. Green screen kita accordingly. Nak beli kat Shopee terus pun ada. Green screen ada dekat Shopee tu. Tapi apa saya buat, saya beli dekat kedai Ella je. Okey. Okey, nampak dah kita kat di belakang green screen. Nampak okey. Lepas tu, okey, bila kita adjust kamera ni, dia akan auto focus. Jadi sekarang ni dia lari fokus. Jadi kita kena adjust dia sikit. Alright. Fokus dia. Adjust placement. Okey, nampak okey. Alright. Okey. Lepas tu apa yang kita nak buat adalah main lampu sikit. Baru kita buat setting. Kita tekan dekat filter. Kita tekan chroma key. Itu chroma key. Dan kita tekan OK. Jadi bila tekan OK, ini ada setting dia lah. Nampak tak kita masih lagi ada noise. Okey, masih lagi ada noise. Jadi kita adjust accordingly. Okey, dia jadi warna hitam. Jadi warna hitam kita tak mau ada ni lah. Tak mau jadi ada apa semut-semut dah kan. Jadi kita clearkan kat situ. Jadi kita adjust similarity, kita adjust smoothness dan paling penting kita adjust gamma lah. Contrast dengan brightness tu orang kata ikut kita lah. Kita nak warna dia macam mana ikut lah. Alright. Jadinya just ikut warna dia. Kita adjust. Okey, lepas tu kita adjust lampu. Lampu pun apa ada dia punya setting dia. Okey, adjust kecerahan. Ini cerah sangat. Jadi kita kena adjust sikit configuration. Okey, kita dapat nice configuration. Okey, jadi sekarang kita dah boleh set up lah. Okey. Boleh set up dia punya configuration. Okey, sekarang ni apa yang saya nak buat? Okey, jadi sekarang ni kita dah bersedia lah untuk go live. Tapi green screen ni kat belakang apa kegunaan dia? Okey, jadi dengan screen yang gelap ni kita boleh buat untuk kelas yang seterusnya atau untuk live yang seterusnya. Saya akan tunjukkan macam mana kita nak bermain dengan elemen-elemen lain. Cuma hari ni kita ada main dengan elemen video di mana kita boleh buat kita green screen tu saya ambil background daripada notebook saya. Ini kalau kita nak buat presentation, kita boleh susun presentation kita macam mana, muka kita ke depan. Ini presentation adalah e-book video marketing yang saya kan. Macam kita just macam walkthrough je lah. Okey, walkthrough macam mana planning apa semua. Ini kalau kita buat kelas online.
Terus saya mau lecturer, terutama ni lah yang nak buat sesuai lah kalau kita guna OBS ni. Jadi kita ada muka kita. Tapi untuk hari ini, saya akan tunjuk macam mana nak guna video saja. Alright. Jadi apa itulah orang kata yang saya tunjuk macam mana kita nak pakai OBS. Again saya masih lagi belajar macam mana nak guna OBS ni. Jadi saya sharekan dekat mana saya dapat. Kat mana saya dapat. Saya selalu menggunakan Michael Fair. Dia ada banyak tip-tip dan guide-guide macam mana nak guna OBS dan semuanya free. Okey, tapi boleh join untuk katalah dia akan tunjukkan lagi dalam dia punya ilmu dia. Kita, OBS ni is very orang kata useful. Kita tengok ni salah satu dia punya, kita ambil view. Kat sini OBS kita boleh buat rotate. Lepas tu kita boleh buat live stream, boleh buat connection dengan dua PC. Banyak OBS ni punya function ni. Ini secret trick kena buka lah. Kita boleh buat audio waveform, itu nanti ni lah. Gamer kalau kita ada ni lah. Tu gamer. Stream game, kalau gamer boleh stream game guna OBS. Ada banyak application yang boleh guna, tapi ini saya cuma tunjukkan OBS sajalah. Lepas tu boleh guna green screen. Kalau tak ada green screen yang ni saya cakap ni, boleh guna green screen software. Maksudnya dia ada software di mana belakang tu dia boleh clear kan. Lepas tu jadi green screen. Tapi sebab bila software ni dia tak very clean sangat lah. Okey lah kalau orang kata nak for the sake of nak try, boleh lah. Kita boleh guna handphone kita. Selain daripada webcam. Okey. Lepas tu kita boleh add guest kat sini. Ini maksudnya kalau kita buat webinar, kita nak add guest. Okey. Very useful. Sebab apa saya kata macam ni? Sebab kadang-kadang sebab OBS ni free. StreamYard kita kena bayar. Web service kita kena bayar. Lepas Zoom bagi company besar rasa tak ada masalah. Tetapi bagi NGO, bagi tenaga pengajar yang tak ada, orang kata tak diallocate-kan bajet, ataupun sementara nak dapat bajet, kena terus berjalan. Okey, ini adalah satu solution. Tapi kita kena spend time lah dekat OBS ni untuk belajar. Ada banyak lagi banyak tutorial berkenaan OBS dalam Michael Fire Junior punya kelasnya. Ini yang sekelas yang saya ni lah. Tapi apa yang saya buat, saya takkan tiru daripada dia lah. Jadi saya kena buat sendiri lah saya punya video kan. Saya belajar dari dia, make sure apa saya faham. Lepas tu saya translatekan dalam. Okey, jadi kat sini ada lagi. Kita tengok apa lagi. Dia boleh overlay. Benda-benda ni saya akan tunjukkan sikit demi sikit. Tapi saya akan lebih fokus kepada macam mana buat live lah. Tujuannya yang baru nak orang kata go live, orang kata nak sampaikan kuliah secara online. Itu saya dah berurusan dengan Ustaz Nan. Alhamdulillah dia dah run by himself. Kadang-kadang kita tolong sikit. Tapi dia tak pakai saja, dia pakai OBS untuk recording kitab-kitab ya. Jadi banyak kegunaan OBS ni. Kita boleh buat animation, kita boleh buat stinger. Dia macam-macam. Daripada pembelajaran OBS ni kita dapat diri kita dengan orang kata film production. Bukan film production lah, video production. Okey, video production ni kan dia ada besar dia punya bidang. Tapi untuk kegunaan kita guna OBS ni sebagai medium untuk kita belajar lah. Macam apa dia stringer, lepas tu macam mana kita nak buat orang kata dipanggil dia terpanggil third layer, something like that lah. Tapi again I'm still learning. Dipanggil something lagi third column, third layer grafik. Kita akan belajar bit by bit. Tapi untuk kali ini saya akan 3 benda. Macam mana nak install yang mudah. Macam mana kita dah walk through ruangan setting. Okey, ruangan setting OBS. Dan ketiga, saya dah tunjukkan macam mana kita punya green screen dekat belakang kita.
video, dan daripada situ kita dah bersedialah untuk go live, dan kelas seterusnya ataupun live seterusnya mungkin bukan next live, mungkin live sebelum ni, sebab saya ada banyak topik yang saya akan share kan. Nak orang kata nak setting ni lah, nak setting yang background macam ni saya buat. Lepas tu selepas kita buat setting ni, baru kita go, kita belajar macam nak go live, Facebook, go okay, LinkedIn, all those kind of thing. Okay. Jadi kalau berminat, okay, saya juga nanti akan letakkan, kalau apa, juga letakkan link orang kata ni di YouTube saya. Boleh pergi ke YouTube saja. YouTube saya senang saja. Pergi ke sini. Iskandar in person ni baru buat. Nah, orang kata sebelum ni saya mengajar. Lepas tu banyak saya punya konten dekat Facebook. Jadi sekarang ni saya nak mula letak dekat ni lah. Saya punya personal YouTube lah. Di Iskandar Person, keluar Iskandar in person, boleh klik video. Sekarang ni saya letak dah dalam 1, 2, 3, 4. Banyak agak video ni. Saya letak dalam 20 video audio je. Tapi sekarang ni saya nak start letak sharing video tentang saya ada kat sini buat blog. Lepas tu ada webinar yang saya buat di Politeknik. Lepas tu coding tak pening. Jadi saya akan cuba kita akan sambung juga coding platform, orang kata platform morning in Perlis. Sebab platform morning in Perlis lebih terbuka. Saya nak cakap apa-apa topik tak apa, tapi macam pasal coding saja. Alright. Jadi dekat morning in Perlis ni can be any topic. Jadi topik untuk hari ni adalah OBS. Terima kasih ni Francis Chua sebab untuk saya buat live ni. Jadi boleh tengok live ni 2-3 kali. 2-3 kali untuk dapatkan pemahaman. Kalau ada soalan, boleh letak di ruang komen. Sama ada in person. Jadi jangan lupa subscribe ke Iskandar in person dan like video saya di situ. Saya tak expect apa, cuma sebab baru 20 video. Jadi tak apa, saya akan consistently put video dalam tu and increase the subscribers lah. Jadi itu saja live untuk kali ini, selama saya rasa dalam setengah jam, dekat 40 minit. Kita jumpa lagi sama ada dalam mode ataupun di coding tak.